Le lepas tu tense fasiki jangan risau apa yang anda order, anda order A, A dah dapat. Ini ya. Macam tegur pesan sini. Oh, tak bergerak je bergerak. Okay, ada spill lah, ada spill, ada spill sikit. Selalu lagu tadi. Apa? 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 Tanya. Oh, lagi gerik. Oh. Itu tak apa tu, Pak? Okay, kau gerak ke depan. Gerak ke depan. Bismillah. Bismillah. Lampu saja. Cuba kau cakap je sikit tu. Okay, ngam. Ya. Okay, okay, ngam. Ngam, ngam. Gerak, gerak sikit. Shutter, okay. Okay dah. Dah.